Assalamualaikum, my name is Nadir. Welcome to my YouTube channel. So today kita akan buat unboxing SEGOTEP Becool 240s RGB PWM AIO di antara AIO budget yang ada dekat Malaysia. AIO ini bersaiz 240mm iaitu dua kipas 120mm. Kipas yang digunakan sambungannya adalah 4 pin dan mempunyai 800 hingga 1800 RPM dan juga noise level dia adalah 29.5 dB. Untuk pump head dia menggunakan 3 pin penyambungan 70,000 jam penggunaan dan RPM untuk pump adalah 2600. Sebelum itu kita layan intro dulu. Untuk maklumat lanjut, AIO ini mempunyai sokongan untuk soket AM4 AMD dan juga Intel LGA 2066, 2011 version 3, 2011 dan juga LGA 115X. SEGOTEP Becool 240s RGB PWM ni harga yang disyorkan adalah sekitar RM239. Di dalam kotak ni anda akan dapat satu manual, 2 biji kipas bersaiz 120mm yang dikatakan RGB, tetapi cuma lampu LED berwarna seperti merah jambu, ungu dan juga biru. Disertakan sekali dengan aksesori untuk mengunci di soket seperti Intel ataupun AMD. Last but not least, anda akan dapat radiator yang bersaiz 240mm dan mempunyai logo SEGOTEP yang mempunyai sama warna dengan kipas tadi. Kipas dan juga radiator menggunakan sambungan yang sama untuk motherboard kita untuk kegunaan kipas. Tiada sambungan tambahan diperlukan. Di sini saya kongsikan sedikit benchmark. Sebelum itu saya menggunakan Saidon 120B V3 Plus AIO daripada Cooler Master, iaitu AIO yang mempunyai satu radiator dan juga dua kipas bersaiz 120mm.
Prosesor yang saya gunakan adalah Ryzen 5 1600 yang di overclock sehingga 4 GHz. Dalam benchmark ini anda boleh lihat satu radiator bersaiz 240mm dengan dua kipas 120mm lebih baik berbanding dengan satu radiator bersaiz 120mm dan dua kipas 120mm. Untuk video kali ini saya tidak sertakan benchmark bunyi kipas sebab saya tak ada metod yang betul untuk mengukur bunyi kipas, tapi saya duduk dekat dengan kipasnya. Bunyi dia tidaklah terlampau bising, tapi tidak juga terlampau silent, sederhana, tapi daya memang tidak mengganggu rutin harian anda. Baiklah, itu saja untuk video kali ini. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa untuk subscribe channel saya dan klik like untuk video ini. My name is Tadin. Assalamualaikum.